Assalamualaikum dan salam sejahtera. Orang politik kerajaan dan juga orang politik pembangkang asyik duk main politik saja. Hari-hari kerja mereka ialah menghantam sama sendiri. Orang pembangkang kata kerajaan tak guna, kerajaan kata pembangkang tak guna. Ulama pun dihina. Lim Kit Siang telah ulang banyak kali. Malaysia is a failed state. Malaysia adalah negara gagal. Dan sampai hari ini, Lim Kit Siang tidak tarik balik tuduhan bahawasanya Malaysia adalah negara gagal. Until today, he has not retracted or withdrawn that allegation. Mereka kata Anwar Ibrahim, Perdana Menteri yang teruk sekali dalam sejarah, Perdana Menteri gagal. Kerajaan Madani ataupun kerajaan perpaduan, kerajaan gagal. Mereka kata kegagalan ini bermula apabila Muhyiddin Yassin ambil alih sebagai Perdana Menteri. Itu bermulanya masalah negara apabila Muhyiddin declare emergency dan mengadakan lockdown. That was the beginning of the problem. Dan macam-macam lah. Mahathir tak guna, Najib tak guna, sebelum tu Abdullah Badawi pun tak guna, Ismail Sabri tak guna, Muhyiddin Yassin tak guna, Anwar Ibrahim pun tak guna. Ada yang kata Tengku Abdul Rahman pun tak guna. Saya dengar hari ni kat TikTok. Tengku Abdul Rahman ni apa yang dia buat? Hanya mendapat merdeka. Selain daripada tu, apa dia buat? Tun Razak Hussein On, ringkas cerita lah. 10 Perdana Menteri semenjak merdeka, 1 Perdana Menteri pun tak guna. Semua kerajaan tak guna. Kalau tanya saya nak kata mungkin sebab Malaysia ni diperintah oleh orang Melayu. Kalau banding dengan Singapura misalan, Singapura sebahagian dari Malaysia dulu, tapi tidak diperintah oleh orang Melayu, orang Cina. Jadi sebab itulah Sing dollars kuat, ekonomi Singapura kuat. Pelabur asing FDI yang masuk ke Singapura 10 kali ganda dengan yang masuk ke Malaysia, 10 times. Kalau Malaysia lah masuk misalnya 30 bilion US, Singapura 300 bilion US. The best in fact lah. Even banding dengan Brunei ke, Thailand ke, Filipina ke dan Indonesia, Singapore still the best. Mungkin oleh kerana Singapore is run by Chinese, not by Malays. Maybe that is the problem. Mungkin sebab tu 10 Perdana Menteri, semua Melayu, 1 pun tak guna. Maybe lah. That could be the answer. Anyhow, it's time lah. Sudah sampai masa orang politik berhentilah berpolitik dan fikir tentang masalah negara dan masalah rakyat. Kalau you rasa, rakyat ni menderita, Malaysia ni menghadapi kesusahan, rakyat tahun lepas, tahun sebelum tu, in fact, semenjak COVID lah, kata tak, beberapa tahun kebelakangan ni, rakyat Malaysia menghadapi kesusahan, penderitaan. Tahun ni, 2024, penderitaan akan bertambah teruk. If you think since COVID sampai tahun lepas lah, berapa tahun kebelakangan ni, if you think you have problem, wait for this year. Tahun ni, bala menunggu rakyat Malaysia. Dan sekira ahli politik, tak kisahlah kerajaan ke pembangkang ke, sekira ahli politik fokus hanya untuk main politik dan tak ambil kisah tentang masalah rakyat, masalah negara, dan fokus atas ekonomi dan the welfare of the rakyat, the worst is yet to come. The tsunami is coming. You better run for your life. Oleh kerana tahun ni, bukan saja Malaysia, tapi seluruh dunia akan menghadapi kemelesetan ekonomi yang lebih teruk
kalau kita banding dengan the last 5 years atau even the last 10 years. Biar saya baca report ya. The World Bank 2024 global economic prospect is pessimistic, fearing the weakest global growth performance of any half decade since the 1990s. After all, growth has slowed in most of the world since the pandemic, falling from 6.2% in 2021 to 2.6 dari 6.2 kepada 2.6 in 2023. Setengah persen pun teruk. Ini dari 6.2 kepada 2.6. Growth in 2023, tahun lepas, in most developed countries was below the 2010-2019 average of the Great Recession after the 2008 global financial crisis. Maknanya, the last 10 years, hingga ke COVID lah, until COVID, 2010 until COVID, okay, is the worst. Consumer prices began to rise driven by supply side disruption and increased demand thanks to the government expenditure after the 2020 pandemic-induced recession. Tetapi kerajaan negara macam Britain misalnya, ya, kerajaan terpaksa menambah hutang. Dan hutang ni silap-silap ya. Kalau Britain tidak ada recovery plan, silap-silap hutang ni sampai ke cucu tidak habis bayar. Di England tau. Malaysia kita punya hutang 1.5 trilion. Nothing. 1.5 trilion nothing banding dengan England sini. Tetapi kalau kerajaan tidak ada recovery plan, rancangan untuk cara mana nak bayar balik hutang tu dan tidak bertambah hutang lagi, which is most likely going to happen, Malaysia akan bertambah lagi hutang, tambah kepada 1.5 trilion, bermaknanya sampai cucu kita tak habis bayar hutang. Okay? Be prepared for that. Fuel and food price speculation followed the February 2022 Ukraine war outbreak, further raising prices. Soon, however, okay, speculation receded as adequate supplies became added, bringing price down from their mid-2020 peaks. Okay. Itu World Bank. Harvard professor Kenneth Rogoff expects 2024 to be a rocky year for everyone. Ini Harvard lah. Dan normally kita selalu ambil Harvard punya ni as a very non-political and very credible punya tu. Rocky year for everyone. He forecasts a likelihood of a US recession at probably around 30%, twice the 15% in normal years, and notes China recovery efforts face several daunting challenges. China yang menghadapi boom beberapa tahun, sekarang ni sudah menghadapi recession. Itu satu sebab lah kenapa Forest City di Johor ni menghadapi masalah. Oleh kerana market dia China menghadapi masalah ekonomi, macam mana dia nak labur di dalam Forest City. Satu contoh lah. So apa berlaku di China ada kesan tau pada Malaysia. And oleh kerana China akan menghadapi kemelesetan ekonomi and expected US also, dengan China and US both menghadapi recession, Malaysia is going to be in deep shit. Sebab kita bergantung kepada China, kita bergantung kepada US, dan apabila mereka ni tak boleh nak labur duit, mereka sendiri susah, kita pun tumpang susah, lebih teruk daripada mereka. Almost alone among Western economic oracles, he recognizes the developing economies are in the most danger. Bermaknanya dalam banyak-banyak negara, okay, China lah, kita ambil Eropah, Europe ke, Britain ke, atau all the boleh dikatakan established atau developed economies.
according to Professor Kenneth Rogoff dari Harvard, dia kata developing countries are in the most danger. Bermaknanya Malaysia. Sebab kita bukan develop, kita developing. Kita masih bergantung kepada FDI. Kita tidak melabur di luar negara. Kita bergantung kepada luar negara. Labur di dalam Malaysia. So, we are developing. We are in the most danger. Kata Harvard. Now much more vulnerable after decades of earlier Western promoted globalization. Most struggle to avoid stagnation if growth fails to recover as expected. So, warning. We are in the category of danger. Because kita ni developing, kita bergantung kepada FDI. Ini duk cerita ni, Anwar duk umum 330 bilion FDI. 330 bilion bukan duit yang masuk. Itu permohonan yang dilulus. Tapi apabila Amerika dengan China sudah kurang duit, mereka tarik balik. Bila tarik balik 330 bilion tu, kalau ikut kelazimannya maknanya tiap-tiap tahun lah. Dari jumlah yang dilulus hanya 10%. 10% yang actually duit masuk. So 330 bilion tu yang akan masuk hanya 30. Kalau ikut kelaziman. Tapi sekarang ni mungkin kurang. Sebab orang yang nak bawa duit masuk tu pun dah tak cukup duit. So dia kena hold back dulu, cancel dulu. After over a decade of tepid growth and deterioration conditions in much of the global south, especially the poorer nations, prospects will depend on policymakers thinking realistically, kena realistic, and acting pragmatically to expedite sustained recovery rather than pursuing the failed prescriptions of recent decades. So banyak rancangan-rancangan pemimpin, ahli politik, kerajaan misalan, tidak realistik dan tidak pragmatik. Banyak ni maknanya khayalan lah. A lot of, dreams. Yeah? And sekarang ni pemimpin, perancang, economies, kerajaan misalan, mereka kena lebih pragmatik, kena lebih realistik daripada continue the failed prescriptions of recent decades. Maknanya, banyak kegagalan beberapa tahun kebelakangan ni, terutama sekali semenjak COVID, rancangan tu semua gagal. Doesn't work, tak jadi. Jadi, abandon all those failed plans, perancangan ataupun policy dasar-dasar yang gagal, cancel semua tu dan be more realistic, be more pragmatic. Bermaknanya, kita ada hanya sekian-sekian banyak duit dalam poket. Janganlah buat angan-angan kita nak beli kereta besar, nak buat rumah besar. Kita nak pergi round the world, tak ada. We don't have that money. All we have is enough money untuk beli makanan. Yang lain tu cancel lah. All this khayalan, all the dreams that cannot work. So this is a warning. World Bank, Harvard, they give a warning kepada seluruh dunia, termasuk Malaysia. Negara seperti Malaysia, developing countries yang bergantung kepada pelabur asing, yang bergantung kepada duit dari luar negara, you are in trouble. Because orang yang banyak duit masa dulu sudah tidak ada duit. Baik Amerika, baik China, baik Eropah, England, in real trouble sekarang, England. They owe so much money. Kita kena tunggu cucu kita. Itu pun tak tahu cucu kita sempat tidak bayar. Sebab kita tak tahu dalam 10 tahun akan datang, ataupun 15 tahun akan datang, ada tidak akan berlaku peperangan yang baru. Kita tak selesai lagi peperangan Ukraine, boom, meletup satu peperangan, satu lagi di Palestin. Dan semua ni memerlukan bertrilion-trilion
untuk nak finance peperangan. And then belum ni, Ukraine belum habis lagi, Palestin belum habis lagi, bom satu lagi peperangan. So we are going to constantly be going every year, every 2 years, kita akan ada peperangan. And then kita ada, global economic recession. Negara macam Malaysia ni, as they say lah, when the elephants fight the elephants, the grass get trampled. We are grass, we are not elephant. So, kita kena pijak, kita kena tendang, kita kena terkajang. Dunia tidak ada masa untuk nak membantu kita, ataupun they got no time even to worry about our problem. Sementara tu, orang politik, baik kerajaan, baik pembangkang, duduk gong. Dalam parlimen pun bergaduh. Di luar parlimen bergaduh. Masuk TikTok. Saya hari-hari masuk TikTok. Saya dah malas pergi live. Saya masuk pergi dengar. Kutuk aja. Pembangkang kutuk kerajaan. Kerajaan kutuk pembangkang. Semua kena kutuk. Bakute pun kena kutuk. Ulama pun kena kutuk. Sampai ulama pun sudah tidak lagi exempted. Dia orang kutuk gila-gila. Sekarang ni siapa jadi ulama malu. Sebab ulama hari ni, ulama dihina dan dikutuk. Tidak lagi dihormati macam masa-masa dulu. Jadi tengok orang Melayu pun, tabiat dia tidak lagi macam Melayu. Orang Melayu pun tak ada beza dengan orang bukan Melayu. Suka menghina, suka mengata, tidak menghormati, baik pemerintah ke, orang tua ke, cikgu ke, ustaz ke, dia orang tidak hormati. Dia orang cuma menghormati duit saja. Tapi masalahnya kita tidak ada duit, dan tahun ni 2024 lagi kita tidak akan ada duit. So if you think you are in trouble, if you think you menghadapi kesusahan, kalau you rasa sekarang keadaan ekonomi you ni teruk, tunggu lagi 6 bulan. Over the next 6 months akan bertambah teruk lagi. So Anwar, Perdana Menteri Malaysia yang ke-10, perlu ketepihkan everything else. Forget about this revenge lah, vendetta lah, balas dendam lah. Forget about that. You better sit down with your brains. Tak tahulah pakar-pakar Anwar ni siapa. Think tank dia ni, dia economic advisor dia siapa. But you better sit down. Seberapa cepat. And you better plan the economy of Malaysia. Sebab walaupun Tuanku Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong berkata, Tuanku tidak akan layan apa-apa usaha untuk menjatuhkan kerajaan. Tapi kalau tahun ni 2024, sekira rakyat bertambah menderita, terus menderita, sekira rakyat tidak akan ada, tidak ada duit, lebih teruk pada sekarang. Sekarang pun rakyat tak ada duit. Tapi kalau bertambah masalah tu, tak ada apa Agong boleh buat. Bila rakyat sudah menderita, bila rakyat sudah susah, rakyat akan bangun. And don't forget, kita pergi belajarlah sejarah. Sejarah 200 tahun dulu, the French Revolution. Sejarah 100 tahun dulu, the Russian Revolution. Bagaimana these two revolution, 200 tahun dan 100 tahun dulu, bagaimana revolution ni boleh tercetus? Oleh kerana rakyat susah, ekonomi teruk, rakyat menderita dan tak ada makan, dan 6 bulan pegawai kerajaan dan tentera tidak dibayar gaji. Maka mereka lah yang bangun, yang menjatuhkan pemerintah. Sebab they say a revolution starts on an empty stomach. And when people's stomach are empty, that's when they nak bangun, dia nak jatuhkan kerajaan. And there's nothing Agong can do sekira orang dah lapar, apabila perut ni dah sakit, dan mereka bangun untuk tukar kerajaan. So, Anwar actually tak perlu worried tau tentang SD lah, undi tak percaya lah. Anwar tak perlu worry about all that tau. Tidak ada sesiapa akan jatuhkan Anwar. Tidak ada sesiapa boleh menggulingkan kerajaan sekira rakyat tidak menderita dan rakyat is not suffering from hunger
and suffering from no money. Itu saja. Make sure rakyat ada duit, rakyat cukup makan, rakyat tak kisah untuk nak guling-gulingkan kerajaan, tukar Perdana Menteri dan sebagainya. That is the best way to stop and undi tak percaya. Assalamualaikum. Salam sejahtera.